pada malam ini kita telah melakukan serbuan ke atas sebuah apartmen, yang mana di dalam apartmen tersebut kita telah berjaya menahan seramai 10 orang yang disyaki menjalankan aktiviti parti liar. Di mana di dalam serbuan ini kita telah mendapati kesemua yang kita tahan, iaitu 5 orang lelaki dan 5 orang perempuan yang sedang minum arak. Dan juga apabila kita menjalankan ujian saringan awal, mendapati kesemua mereka positif dadah, dan kita juga telah merampas minuman keras dan juga alat muzik yang telah digunakan oleh mereka dalam menjalankan aktiviti parti liar. Dan hasil semakan, kita juga mendapati 2 daripada yang ditahan ini telah merentas daerah tanpa kebenaran. Jadi kita akan ambil tindakan di bawah Akta 342 kerana melanggar SOP perintah pergerakan dan juga mengadakan majlis sosial. Jadi kesemua mereka ni kita akan bawa ke ITD Dang Wangi untuk siasatan lanjut kerana mereka didapati positif, dan kita akan ambil tindakan di bawah Seksyen 15.1A Akta Dadah Berbahaya 1952. Dan lingkungan umur mereka yang ditahan ini antara 18 hingga 40 tahun.